Alright, boys and girls. Okay. Ben nak tunjuk cara masak stew. Lamb stew. Right? Boleh-boleh kita ambil barang dulu. Okay. Kalau korang ada Hiza punya mix Italian herb series, korang boleh pakai. Right? And then this is the ingredient. Kita ada green peas. Hiza mix herbs. Black pepper. Red onion. Lemon. Garlic. Potato russet. And fruit tree. Fruit tree ni pasal apa? Dia tak ada gula. So, dia manis buah-buahan. Dia kalau nak sedap stew ni, dia mesti ada jus. Biasa dekat orang punya negeri Europe, dia pakai wine. So, kita tak boleh pakai wine. Kita orang Islam. Kita kena pakai jus. Yeah. Okay. Kita potong dulu. Alright. Sementara kita tunggu kita punya stew siap. Dia satu, actually ada carrot. So, jangan lupa masukkan carrot. Kalau suka carrot lah. So, kita let lo. Siap wait lo. Kita jumpa kejap lagi. Actually, tadi Ben rakam the whole thing. And then, tak tahu kenapa dia mungkin Ben salah tekan ke apa ke kan. Dia tak rakam betul-betul lah. Tapi tak apa, nanti stew siap. Ben boleh tunjuk kat korang macam mana nak hidang dia pula. Yang marah. Alright. Pressure dah turun. Ini butang dah masuk dalam. Maknanya dia dah sejuk. Alright. Kita besarkan sikit. Ya. Yeah. Baru dapat besar. Twist and pull. Voila. Fuh. The stew is ready, baby. The stew is ready. Kita kacau dia sikit. Wow. You got the black pepper. Wow. Yes. There you are. Oh, take a look at that stew. Lovely. Yes. Lovely, lovely. Hmm. Butter sikit. Oh yes. Oh yes. Mm-mm. Okay. Oh, scoop it up. Some of this. Scoop it up. And put inside the bowl. Scoop it up. And put inside the bowl. Take some carrot. Put inside the bowl. Voila. Lovely, yes. Not too much. Pasal kita nak makan rasa je. Stew ni biasanya orang akan makan dengan roti. Roti. So, kita akan makan dengan roti. Yeah. There you are. The roti nak pakai buket. Buket pun boleh. Buket. Nak pakai roti biasa pun boleh. So, biasa orang panggil ni roti Perancis. Stew dia memang amazing. Kita nak puji dia sendiri. Kita rasa roti. Ke mana dia pergi? Tak rasa. Patahkan terus. Haa. That stew, we enjoy the taste of the lamb stew. Lamb? Whoa! Mama. Tiap tiap. I think I wanna cry. Ada tepi eh? Ada tepi? Ada? Tak panas. Ah, the taste is there. Manis, masin. The lamb dish. All day. Ini dah satu jam. Ini dua ni dah satu jam. Shout out to Nadira. Sebab dia sangat-sangat request hari-hari dekat Facebook Ben. Buatlah. Apa. Video masak-masak. So, dia buat video masak-masak dengan video makan beli. Haa. Haa, beli bubble. Itu dia kambing. Haa. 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 But sangat lembut, sangat kambing. That what I call ang kambing. See you. Alright, settle dah tadi masak stew. Next video kita akan buat pineapple soup. Pineapple soup pula. Pumpkin soup. We'll be right back.